Baik saudara, bagi meninjau laporan cuaca semasa seluruh negara, kita bersama pegawai Met Malaysia, Nur Syazlinda Muhammad Hanif. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk laporan cuaca pada petang ini. Baik, kita mulakan laporan cuaca dengan melihat kepada paparan imej satelit pada petang ini. Kelompok awan aktif yang sebentar tadi masih lagi berada di sekitar negeri Sarawak telah pun beransur bergerak ke Laut China Selatan. Namun, kelompok awan aktif kini mula terbentuk melibatkan kawasan di sekitar pedalaman dan juga pantai barat semenanjung Malaysia. Dan hal ini boleh membawa kepada hujan berserta ribut petir. Hal ini dapat dilihat melalui paparan gema radar pada ketika ini. Hujan berserta ribut petir kini meliputi di hampir keseluruhan negeri di semenanjung Malaysia, terutamanya melibatkan kawasan di sebelah utara iaitu di sekitar negeri Kedah, Perak dan juga Pulau Pinang. Juga hujan turut dicerap pada ketika ini melibatkan kawasan di sekitar utara negeri Selangor, pedalaman negeri Pahang dan juga di satu dua tempat melibatkan kawasan di sekitar wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan juga Putrajaya, sedikit di Melaka dan juga Johor Bahru. Keadaan hujan ini dijangka boleh berlarutan untuk bahagian utara ini, kita jangkakan boleh berlarutan sehingga ke lewat malam nanti. Namun keadaan hujan di sekitar pantai barat bermula daripada negeri Selangor sehingga ke Johor ini, kita jangkakan boleh berlaku dalam tempoh masa 1 hingga 2 jam sahaja lagi. Baik, seterusnya kita teruskan dengan melihat keadaan di Sabah dan juga Sarawak. Pada ketika ini keadaan hujan dilihat melibatkan kawasan di sekitar barat negeri Sarawak dan juga sedikit di bahagian Limbang. Manakala di Sabah pula kita dapat lihat keadaan hujan meliputi di pantai barat dan dijangka akan memasuki di sekitar wilayah Persekutuan Labuan. Bagi sebelah malam pula, Met Malaysia menjangkakan untuk keadaan cuaca yang agak baik bagi Sabah dan juga Sarawak. Namun keadaan hujan berpotensi untuk berlaku melibatkan kawasan di sekitar pedalaman Sarawak dan juga sedikit di bahagian perairan utara Sarawak. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca daripada Met Malaysia buat masa kini. Sebelum kita berpisah, kita lihat dulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Linda Hanif, Assalamualaikum dan jaga diri.